Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 24 Mei 2024 bersama saya, Kimilia Nor Azlan. Anggota Dewan Undangan Negeri, Adun Sungai Bakap Nor Zamri Latif meninggal dunia. Perkara itu dikongsi Adun Penaga Muhammad Yusni Mat Piah dalam hantaran di media sosialnya. Kata Yusni, Allah Yerham menghembuskan nafas terakhirnya pada jam 1.38 petang tadi di unit rawatan rapi ICU Hospital Seberang Jaya, Pulau Pinang hari ini, difahamkan jenazah Al Royaham akan disembahyangkan dan dikebumikan jam 6 petang hari ini di Masjid Sungai Aceh, Nibung Tebal. Sebelum ini Nur Zamri 56 dilaporkan ditempatkan di wad ICU Hospital Seberang Jaya kerana komplikasi di bahagian perut. Nur Zamri atau lebih dikenali sebagai YB Abang Zam dimasukkan ke hospital susulan sakit perut dan diberikan ubat tidur untuk membolehkannya berehat. Selepas beberapa hari diberi rawatan, beliau dilaporkan stabil dan semakin menunjukkan perkembangan positif. Bagaimanapun sejak semalam tersebar kabar, mendakwa beliau sedang kritikal. Dr. Mahathir Mohamad berkata dirinya bersih daripada rasuah walaupun amalan itu berlaku semasa dia memegang jawatan Perdana Menteri. Dr. Mahathir berkata demikian dalam temu bual bersama CNBC. Dr. Mahathir berkata dia juga memastikan ahli keluarganya tidak terlibat dalam perniagaan berkaitan kerajaan agar tidak dituduh melakukan nepotisme. Selain itu, Dr. Mahathir berkata mereka yang menuduhnya melakukan rasuah tidak dapat membuktikan bahawa dia telah mencuri walaupun satu sen. Ditanya sama ada dia dan anak-anaknya akan bekerjasama dengan SPRM dan mengisytiharkan harta mereka, beliau menjawab ya. Bagaimanapun, Dr. Mahathir berkata, SPRM tidak meminta dia mengisytiharkan hartanya, sebaliknya hanya meminta dua anak lelakinya, Mozani dan Mirzan, berbuat demikian. Sementara itu, bekas Perdana Menteri itu berkata adalah satu tugas yang sukar untuk mengisytiharkan aset yang telah menjangkau lebih empat dekad. Bulan lalu, Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki mengesahkan bahawa Dr. Mahathir sedang disiasat atas dawaan rasuah. Seorang profesor tampil membidas Dr. Akmal Saleh mengenai maksud istilah apartheid. Ini selepas Ketua Pemuda AMNO itu menyerang seorang kolumnis Malaysia kini yang melabelkan UiTM Akademi Apartheid. Kita kena lihat dulu apa uh, konteks penggunaan perkataan apartheid itu dan janganlah kita panjang-panjangkan kepada sesuatu yang di luar konteks yang dia digunakan. Kalau seseorang itu menggunakan sesuatu perkataan ia ada satu maksud yang khusus. Tetapi kalau kita menambah-nambahkan, mengandaikan perkataan itu, maka ia boleh menjadi sesuatu yang besar. Tajuddin Rasti adalah seorang profesor dalam bidang seni bina Islam di Universiti UCSI di Kuala Lumpur. Uh, Apatite ini memang bermulanya uh, dari sudut sosial politik yang menyeluruh. Iaitu satu orang tu Anak-anak dia tak boleh pergi sekolah Dia pun tak dapat peruntukkan apa-apa Ataupun apa-apa manfaat daripada kerajaan Secara total Iaitu di South Africa Tetapi Ayat ataupun perkataan apatek ni telah Di adaptasi untuk penggunaan bahasa Inggeris Dalam situasi yang mana ia mendiskriminasikan Mendiskriminasikan uh, Dari sudut gender ke Ataupun dari sudut isu perumahan ataupun isu pendidikan dan sebagainya jadi di sini kita lihat bagi saya makna uh, penggunaan perkataan apatik di dalam artikel Andrusia tu adalah merujuk kepada satu aspek diskriminasi di dalam UITM sahaja iaitu inilah memang nyata bahawa UITM memang mendiskriminasi bahawa orang-orang bukan bumi putera tidak boleh menerima manfaat di dalam pendidikan UITM Pada Rabu lalu, kolumnis Malaysia Kini, Andrew Sia menulis mengenai isu parallel pathway dan keengganan UITM membuka pintunya buat sementara waktu kepada Bukan Bumi Putera untuk menangani kekurangan pakar bedah kardiotares Akmal mendakwa Sia telah menghina legasi institusi pendidikan Bumi Putera dan menyakiti orang Melayu Di sini kita uh, perlu jangan terburu-buru, jangan tergopoh-gapah mengikut sentimen tanpa kita melihat makna di dalam bahasa Inggeris dan juga makna asal serta membaca artikel itu dengan konteks dia yang sendiri janganlah kita terpaut-paut dengan ahli politik yang memang tak ada kerja lain hanya untuk menjadi popular dan tak ada kerja lain asyik nak marah orang saja ustaz pun kena marah semua orang kena marah dengan dia dalam pada itu, Dr. Akmal Saleh mengingatkan supaya tidak ada mana-mana pihak menjadi si kitol. Ini berkaitan isu Universiti Teknologi Mara, UITM dilempar sebagai akademi apartheid. Ingatan itu dibuat selepas seorang ahli akademik, Tajuddin Rasti, tampil membidas beliau mengenai maksud istilah apartheid. Dalam satu kenyataan balas, ahli Dewan Undangan Negeri Adun Melimau itu berkata, mereka yang membaca artikel kolumnis Malaysia kini itu memahami dengan jelas maksud apatai yang ditulis oleh Andrew Sia. Menurut Akmal, semua orang yang membaca artikel tersebut boleh faham apa yang dinyatakan oleh Sia bersifat jahat seolah-olah ingin menidakkan sejarah penubuhan UITM itu sendiri. Akmal juga mendakwa Tajuddin tidak memahami penubuhan UITM. Malam tadi menerusi video berdurasi 16 minit, Tajuddin memberi penjelasan istilah apatai yang digunakan dalam artikel Malaysia Kini itu. Kami teruja untuk mengumumkan saluran WhatsApp rasmi Malaysia Kini yang baharu. Kini anda boleh mendapatkan berita terkini yang dihantar terus ke telefon dalam bahasa Inggeris, bahasa Malaysia atau bahasa Cina. Setai saluran untuk bahasa pilihan anda dan kongsi bersama rakan dan keluarga. Dengan menyertainya, anda akan membantu kami menyebarkan berita dan maklumat secara meluas kepada semua pihak sertai saluran WhatsApp Malaysia kini sekarang dengan klik pautan yang disediakan atau anda boleh scan QR di skrin. Terima kasih atas sokongan anda. Kita ke berita seterusnya. Ahli Parlimen Pasir Gudang dari PKR, Hasan Karim menggesa Perdana Menteri Anwar Ibrahim memberi jawapan. Ia berhubung rancangan pengambil alihan Malaysia Airports Berhad MAHB oleh sebuah konsortium terkait dengan Israel. Dalam satu kenyataan, Hasan berkata, Isu ini mudah sahaja dan Anwar hanya perlu mengatakan ya jika ianya benar dan tidak sekiranya tidak benar. Dikenali lantang termasuk terhadap partinya sendiri, Hasan berkata Anwar perlu menjawab dakwaan aktivis Hishamuddin Rais yang dahulunya pernah menjadi sekutunya. Terdahulu Hishamuddin mendakwa, tindakan Anwar bertemu pemimpin Hamas adalah untuk mengalih perhatian daripada isu penjualan saham MAHB kepada JIP yang merupakan milik penuh syarikat pro-Israel BlackRock. Justeru katanya, demi menjaga nama baik Anwar dalam soal Palestin, maka tiada orang lain yang boleh menjawab melainkan Anwar sendiri. Sementara itu, Hassan berkata, aktivis SSP dan ahli parlimen kerajaan dan juga pembangkang perlu bersuara berkenaan isu ini. Penyasaran subsidi diesel bukanlah bertujuan untuk menyusahkan rakyat. Sebaliknya ditujukan kepada golongan kaya dan warga asing. Demikian kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim kepada wartawan Malaysia pada sidang media di Jepun hari ini, membidas kenyataan ketua pembangkang Hamzah Zainuddin, Anwar berkata, majoriti rakyat tidak menggunakan diesel, malah pengecualian diberikan kepada pemandu teksi, peniaga kecil dan sebagainya. Beliau berkata, syarikat-syarikat besar pula dipantau bagi membendung kenaikan harga barang dan perkhidmatan. Anwar juga bertanya sekiranya PN berkuasa, adakah akan memberi subsidi kepada orang kaya dan warga asing. Media baru-baru ini melaporkan Hamzah mendakwa pengumuman Anwar menimbulkan rasa kurang senang orang ramai serta gagal menyatakan secara tepat bila subsidi akan dihapuskan. Dalam perkembangan lain, Presiden PKR Anwar Ibrahim di bawah tekanan untuk menggugurkan ketua terkemuka di negeri tertentu. Menurut laporan FMT yang memetik sumber, ia berpunca daripada rasa tidak puas hati dalam kalangan pemimpin bahagian dalam parti itu kata sumber tersebut Anwar menemui pemimpin bahagian setiap negeri baru-baru ini dengan mereka dari sebuah negeri tertentu membangkitkan kebimbangan terhadap ketua mereka Sumber itu mendakwa tokoh terbabit yang juga kepimpinan tertinggi PKR berulang kali campur tangan dalam pelaksanaan tugas pemimpin bahagian Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini Sekian sahaja daripada saya, Kimilia Nur Aslan untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.